Repair bengkok buat papak lah dah. Buat papak lah. Abang dulu. Ini dulu. Kek tayak ni cuma hanya cuma buka dulu. Nanti kena ingat warna merah abang ni. Macam ni sikit bang. Sikit. Ada yang lebih parah lagi bang. Dia potong disk. Maknanya kecilkan disk. Ini tak ada apa ni bang. Daripada 285 jadikan 280 macam tu lah. Potong disk. Ini. Bawa. Kalau tengok ni muka bawa. Aku dah pucat dah sakit. Bawa. Tak ada. Tak ada masalah ni bang. Dia RM20 kali 2. Ya bang. Dia transfer ke? Tengok jadi macam mana transfer. Nanti. Okey boleh bang. Lah. Boleh bang. Tapi tayar korang tak boleh buat kan? Tayar tak boleh buat bang. Ha. Dari jam balik, lampar balik. Ha. Ini bukan kerja kita bang. Ini kerja lain bang. Alhamdulillah. Wah, Sportrim 4x4 ni. Dah tak tahu lah mana tempat yang rosak tadi. Yang kita tahunya ada bekas tayar je. Bekas tayar dia yang rosak. Sportrim memang dah cantik. Dah siap. Dua-dua biji dah siap dah. Sportrim 4x4 bukan kereta saja kita orang boleh buat. Sportrim 4x4 pun kalau ada pecah bengkok bawa je datang. Jangan lupa like dan subscribe YouTube Land Engineering. Tekan button loceng tu. Tekan banyak-banyak kali pun tak apa. Bos, support-support sikit. Sekian dulu, terima kasih.